Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. Formula Rafizi terkulai dikerjakan Najib Nomik. Mantan Perdana Menteri ke-6 Dato' Sri Najib memegang jawatan sebagai Menteri Kewangan daripada tahun 2008 sehingga 2018. Pada tahun 2009, Perdana Menteri ke-5 Tun Abdullah Badawi Mur berundur. Dato' Sri Najib memegang jawatan sebagai Perdana Menteri daripada 2019 hingga 2018. Sepanjang 9 tahun menjadi Perdana Menteri dan 10 tahun menjadi Menteri Kewangan, Dato' Sri Najib dikritik hebat oleh musuh politik beliau. Ada di antara musuh politik beliau menuduh Dato' Sri Najib gagal sebagai Menteri Kewangan dan Perdana Menteri. Mereka menuduh dasar yang beliau perkenalkan tidak ada hala tuju yang jelas. Tiada kurang yang menuduh Dato' Sri Najib terlalu boros membelanjakan duit negara dengan projek mega yang membazir, tetapi tidak mempunyai peluang pulangan kepada rakyat dan negara. Projek yang dikatakan membazir diteruskan juga. Tentunya kita masih ingat bagaimana Dato' Sri Najib dikecam hebat ketika pengumuman projek mega. Antaranya seperti HSR, ECRL, Bandar Malaysia dan berbagai projek yang lain. Realitinya projek mega tersebut membawa pulangan kepada negara dalam jangka masa panjang dikecam. Malah dilontarkan pula berbagai tuduhan. Dato' Sri Najib dituduh telah menjual kedaulatan negara kepada negara China. Apabila beliau mengumumkan usaha sama Malaysia, China dalam berbagai projek usaha sama antara Malaysia dan China. Malah ketika beliau Dato' Sri Najib memperkenalkan rejim cukai GST yang lebih efisien dalam menangani masalah black economy, beliau telah dituduh telah menekan rakyat dengan cukai GST. Apabila Dato' Sri Najib